Rider rider daripada JMC Ampang yang penuh semangat. Saya bukan. Semua barang ada. Mana mana rider bukan tadi? Tengok sikit muka bukan rider JMC tadi. Tak malu betul lah join JMC. Ni mana baju ni? Tak apa kita saya belok sana cik. Ah, pergi belok sana lagi. Main je sikit. Okay, wan nak tarik, wan nak tarik. Yang depan tiang. Aman dia aman. Abang tu patu. Ambil gambar bom. Atau muka-muka. Atau nak jalan ni. Kau dah masuk tangga ke? Kau masuk lah, dah pula. Okay, sini, patah ke? Dah pula. Ah, muka aku kena ambil juga kan. Lambat gua lah, Gambaran.